Hai, MB Kedah nampak macam berminat dengan TikTok Reko ni. Sampai ke dalam sidang DUN dibawanya tagline Reko. Mari aku ceritakan satu persatu. Saya ada ulang ayat tu kan. Nak jadi speaker Reko ke tu? Jadi, mari sini. Aku ceritakan satu persatu siapakah yang amat berhormat Sanusi Makno yang sebenarnya. Satu, Sanusi ni adalah orang pio kampung yang berasal dari daerah Sik Kedah. Walaupun kehidupannya banyak dibentuk oleh suasana orang kampung, beliau telah berjaya menyambung pelajaran sehingga ke peringkat ijazah sarjana muda sastra, sains dan politik di Universiti Sains Malaysia USM. Jadi, tidak peliklah kalau orang kata beliau adalah MB rakyat kerana beliau sendiri pernah merasa perit jerih rakyat kampung. Kalau setakat bawa backhoe, kukur kelapa, potong bawang untuk kenduri, tak ada masalah lah. Itu memang real, bukannya berlakon. Dua, Sanusi pernah mendapat pendidikan awal di tiga buah sekolah iaitu Sekolah Rendah Batu 5, SMK Sains Sultan Muhammad Jiwa Sungai Petani dan SMK Derma Kangar. Ketika beliau berada di kampus USM, dikatakan beliau sangat aktif dengan badan beruniform dan menyertai pasukan palapis. Segak juga ya MB Kedah zaman muda dulu. Bukan setakat itu, semua jenis sukan dia tampau. Bola sepak, badminton, rugby, berbasikal, semua boleh. Tiga, pada April 2021, Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM telah menganugerahkan pangkat Laksamana Pertama Kehormat Pasukan Simpanan Sukarela TLDM kepada yang amat berhormat MB Kedah. Kalau pemimpin politik diberi sesuatu kurniaan oleh pihak istana kerana khidmat bakti, itu biasa kita dengar. Tetapi kalau pemimpin politik yang dianugerah pangkat dalam sesebuah pasukan angkatan tentera, itu memang rare. Difahamkan, ada 4 orang sahaja di Malaysia yang dianugerahkan pangkat Laksamana Pertama Kehormat ini. 3 daripadanya adalah kerabat istana di 3 buah negeri dan orang yang keempat adalah yang amat berhormat Menteri Besar Kedah. Menteri Besar Kedah juga dilantik sebagai penaung kepada pasukan simpanan tentera darat, laut dan udara untuk negeri Kedah. Bukan biasa-biasa. 4. Kejayaan politik beliau bermula dengan Exco Pemuda PAS Pulau Pinang, kemudiannya Exco Pemuda PAS Malaysia, Ketua Penerangan PAS Kedah, Timbalan Pesuruhjaya PAS Kedah dan sekarang adalah Pengarah Pilihan Raya PAS Pusat. Sebelum ini, beliau pernah bertanding di DUN Berlantik pada PRU12 tetapi kalah. Lalu beliau dilantik sebagai setiausaha politik Menteri Besar Kedah ketika itu, iaitu almarhum Ustaz Azizan Razak. Pada PRU14 yang lepas, beliau menang di DUN Jeneri dan selepas kejatuhan Pakatan Harapan pada Februari 2020, beliau dinamakan sebagai Menteri Besar Kedah menggantikan Datuk Seri Mukris Mahathir. Sebelum ini, orang tak kenal pun siapa Sanusi ni, tapi selepas dia menjadi Menteri Besar Kedah, namanya seolah menjadi fenomena dan dikenali di seantero Malaysia. Mana tidaknya, walaupun hanya negeri padi, tetapi Kedah mencatat jumlah pelaburan tertinggi dalam sejarah negeri Kedah sehingga Sultan Kedah pun bangga dengan pencapaian tersebut. Beta berpuas hati dengan pentadbiran di bawah pimpinan Memanda Menteri Besar yang telah memperolehi banyak pencapaian membanggakan seperti berjaya menarik masuk pelaburan yang tinggi ke negeri Kedah. Kesimpulannya, yang amat berhormat Datuk Seri Sanusi Makno adalah MB yang paling versatile dan paling sempol. Tidak hairanlah jika dia digeruni lawan dan disanjungi kawan. Adanya beliau untuk menjadikan negeri jelapang padi itu sebagai the greater Kedah. Jadi benarlah orang kata, Kedah tempat orang miskin berteduh, orang kaya berbakti, Kedah sejahtera, nikmat untuk semua. Beres.